حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, pertama dan utamanya kita rafakkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia dan izin Allah. Dan bersama-sama sekali lagi kita meneruskan kelas pengajian kita pada malam ini. Mudah-mudahan kerja amal baik yang sikit ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilipat gandakan ganjaran pahalanya kepada kita insya-Allah. Dan sebelum kita meneruskan, mari sama-sama kita menghadirkan surah Al-Fatihah ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya, para sahabat dan pengikut sahabat, seterusnya kepada ulama-ulama terdahulu, ibu bapa kita, kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. InsyaAllah tuan-tuan, pada malam ini kita akan sambung sedikit lagi dalam tajuk anjuran mendoakan orang bersin dan menahan menguap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumi fid darain amin. Imam Al-Bukhari
Kita masuk muka surat 188. Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah walyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamukallah wa idza qala lahu yarhamukallah falyaqul yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Maksudnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang daripada kalangan kalian bersin, dia hendaklah mengucapkan alhamdulillah, segala pujian bagi Allah, segala puji-pujian bagi Allah. Wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu, manakala saudara atau kawannya hendaklah mengatakan kepadanya yarhamukallah, semoga Allah merahmatimu. Fa idza qala lahu yarhamukallah falyaqul yahdikumullah wa yuslihu balakum, semoga Allah Subhanahu wa taala. Lalu apabila dia saudara ataupun kawannya mengatakan semoga Allah merahmatimu, maka dia, yakni orang yang bersin, hendaklah menjawab semoga Allah memberi petunjuk kepada kalian dan memperbaiki keadaan kalian. Kemudian hadis Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Musa radhiyallahu anhu, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza atasa ahadukum fahamidallah fashammituh fa illam yahmadillah fala tushammituh. Saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang daripada kalian bersin lalu dia memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah, maka Nabi kata fashammituh, maka kalian hendaklah mendoakannya. Namun jika dia tidak memuji Allah Subhanahu wa taala, maka janganlah kalian mendoakannya. Dua hadis ini tuan-tuan kita bincangkan minggu lepas berkaitan dengan orang yang bersin. Orang yang bersin, di mana bila mana kita dengar sahabat kita bersin, maka dia mengucapkan alhamdulillah, maka kita mendoakan kepada dia dengan yarhamukallah. Dan bila mana orang yang bersin itu mendengar kita mendoakan yarhamukallah, maka kata hadis ini falyaqul yahdikumullah wa yuslihu balakum, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk kepada kalian dan memperbaiki keadaan kalian. Pada hadis ini tuan-tuan ada beberapa pendapat para ulama yang mengatakan bahawasanya ada seorang qadhi, masa saya belajar dulu, Syekh Muhammad Al-Amrani, seorang qadhi Yaman. Qadhi, bila sebut qadhi tuan-tuan, di negara Arab ni, bila sebut qadhi ni bukan orang nikah kahwin tu, bukan juru ni nikah kahwin. Qadhi ni dia yang menjatuhkan hukum. Kalau kita ni hakim lah, hakim di mahkamah. Tetapi qadhi ni dia lebih besar lagi sebenarnya. Dari segi keilmuan dia, dari segi fatwa dia, memang kalau kata qadhi Yaman itu, satu Yaman akan dengar perkataan dia. Dan dia keluar tu bukan keluar berseorangan.
contoh kata dia nak pergi majlis, pergi kuliah ke mana, akan ada deretan kereta polis yang akan follow dia. Ni qadhi. Kalau kita bila sebut qadhi ni maksudnya khusus kepada orang yang pegawai yang urusan ni nikah kahwin kan. Disebutkan bahawa pernah ditanya dalam satu kuliah, bukan saya lah yang tanya, ada seorang sahabat tanya, Syekh, macam mana bila mana seseorang itu dia bersin, kemudian kita mendoakan dia dengan ya rahmukallah, dia bersin, dia sebut alhamdulillah, kemudian kita sebutkan dia ya rahmukallah. Maka bila mana kita sebutkan, doakan dia dengan semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati engkau, apa yang perlu dia jawab? Syekh memberikan ada dua pandangan. Yang pertama dengan falyaqul yahdikumullah wa yuslihu balakum. Tetapi kata Syekh bahawasanya perkataan ini dikhususkan kepada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada orang Yahudi. Ada orang Yahudi yang bersin. Yang bersin dia pun juga menyebutkan dengan alhamdulillah. Dia sebut alhamdulillah, kemudian kita sebut bukan Yahudi bersin. Tuan-tuan, silap. Kita bersin. Contoh kata saya bersin. Saya bersin, saya sebut alhamdulillah. Kemudian Yahudi itu akan jawab. Dia akan doakan kita ya rahmukallah. Kemudian kita, apa doa yang perlu kita doakan kepada dia? Kata Qadhi Yaman Syekh Muhammad Al-Amrani, inilah doa yang kita nak bagi kepada mereka, golongan Yahudi ini, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk kepada kalian dan memperbaiki keadaan kalian. Itu kalau golongan yang bukan Islam, golongan Yahudi. Adapun kalau kata orang Islam, saudara kita yang Muslim, kita bersin, kita sebut alhamdulillah, kemudian dia doakan kita ya rahmukallah. Apakah doa yang sewajarnya untuk kita doakan kepada saudara kita yang Muslim tu? Kata Syekh, ghafarallahu li wa lakum. Ghafarallahu li wa lakum. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosaku dan dosa engkau juga. Tuan. Ghafarallahu li wa lakum. Yang perkataan mendoakan yahdikumullah wa yuslihu balakum lebih khusus kepada golongan yang bukan Islam. Kita mendoakan supaya mereka mendapat petunjuk, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidaklah menjadi satu kesalahan kalau kita mendoakan petunjuk yang sama kepada saudara kita yang Muslim, kata Syekh. Baik. Kemudian hadis yang kedua ini disebutkan, idza atasa ahadukum fahamidallah fashammituh, fa illam yahmadillah fala tushammituh. Kalau orang yang bersin itu dia mengucap alhamdulillah, puji Allah Subhanahu wa taala, fashammituh, maka hendaklah engkau mendoakan kepadanya. Fa illam yahmadillah, kalau dia tidak muji Allah Subhanahu wa taala, fala tushammituh, maka tidak ada, janganlah kalian mendoakannya. Tuan. Kalau kata orang bersin, dia buat tak erti, maka kita pun buat tak erti. Tidak jadi masalah. Sebab seperti mana yang saya sebutkan minggu lepas, bahawasanya bila mana kita bersin ni, maksudnya kita mengeluarkan banyak penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Bila keluar penyakit tu, maksudnya kita sewajibnya untuk kita bersyukur, memuji Allah Subhanahu wa taala.
Tetapi bila mana orang yang telah Allah Ta'ala bagi kesembuhan, hilang, keluar segala penyakit, tapi tidak memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak layak baginya mendapat doa daripada kita. Tuan. Nabi kata fala tushammitu, maka janganlah kalian mendoakannya. Juga ada pendapat yang menyebutkan tentang, saya sebut minggu lepas rasanya, kalau kata dia terlupa nak sebut alhamdulillah, maka kita sebutkan yarhamukallah idza hamidallah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati engkau sekiranya engkau memuji Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia faham, maksudnya dia akan puji Allah Subhanahu wa taala, dan doa yarhamukallah itu akan dapat kepada dia. Kalau dia buat tak reti juga, buat tak reti lah. Maksudnya doa tersebut tidak dapat kepada dia. Kalau orang yang faham tentang besarnya kelebihan doa ini, maka dia akan rebut peluang untuk mendapatkan doa daripada orang-orang Islam, orang mukmin. Tapi bila mana orang yang dia tak faham tentang besarnya ganjaran, kelebihan, fadilat doa ni, maka dia buat tak reti. Dia buat tak tahu lah, kan. Jadi kita orang yang dah belajar, maksudnya kita ingatlah, kalau kata bersin, sebut puji Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz alhamdulillah. Kemudian saudara kita pula, kawan kita, bila dengar kawan kita tu bersin sebut alhamdulillah, maka kita doakan kepada dia, dan dia balaskan balik dengan ghafarallahu li wa lakum, moga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosaku dan dosa engkau juga. Baik, habis. Kemudian Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tathawaba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi fa inna syaitan yadkhul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang daripada kalangan kalian menguap, maka dia hendaklah meletakkan tangannya pada mulutnya. Sesungguhnya syaitan akan masuk jika dia tidak menutup mulutnya. Ini tadi perbahasan tentang bersin. Ini perbahasan tentang menguap. Dan bersin ini, tuan-tuan, kita dah baca hadis sebelum ni bahawasanya perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan menguap ni adalah perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Islam juga mengajarkan kepada umat tentang akhlak. Di mana orang yang menguap ni, dia ada cara ataupun kaedah untuk dia, sama ada dia mengelakkan menguap ataupun dia menahan daripada menguap. Dan hendaklah dilakukan ketika menguap, di antara adab yang diajarkan oleh Islam ketika menguap adalah berusaha menahannya seboleh mungkin. Menguap ni tuan-tuan, kalau boleh kita tahan mulut kita, jangan terbuka, kita tahan seboleh mungkin. Tahan, jangan terbuka. Kalau tak boleh juga tahan, maka Nabi sebut fal yumsik biyadihi ala fih, maka hendaklah dia tahan dengan meletakkan tangannya pada mulutnya. Maksudnya tutup mulutnya dengan tangan. Kemudian disebut dalam hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha yuhibbul atas wa yakrahu at-tatha'ub
fa idza atasa fa hamidallah fa haqqun ala kulli muslim sami'ahu an yushammitah wa amma at-tathawubu fa innama huwa minasyaitan falyaruddahu mastata'a fa idza qala ha dhahika minhu syaitan fa idza qala ha dhahika minhu syaitan. Nabi kata hak tu apa tu? Sampai menguap tu sampai bunyi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi, menyukai bersin. Bersin Allah suka. Dan tidak menyukai tasawuf, iaitu menguap. Jika seseorang bersin, maka ucapkanlah hamdalah, alhamdulillah, dan merupakan hak baginya terhadap setiap muslim yang mendengarnya untuk bertashmid, mendoakan dia. Adapun menguap itu adalah daripada syaitan. Wa amma at-tathawubu fa innama huwa minasyaitan. Menguap ni datangnya daripada syaitan. Pernah tak kita dah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menguap? Tuan. Kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menguap. Nabi SAW tidak pernah menguap. Yang banyak menguapnya kita, kan? Baik. Maka dia kata, jika ia menguap sampai mengeluarkan suara ha. Nak gaya pun tak reti, tuan. Kita sendiri biasa menguap sampai buka mulut tu sampai bunyi ha, kan? Ada ha, huruf ha keluar. Maka syaitan pun akan tertawa dengan kejayaan tersebut. Menguap sampai buka mulut, kemudian sampai keluar bunyi ha, maka syaitan akan bergembira. Joget ronggeng dia gitu, kan? Joget ronggeng dia seronok, sebab dia telah berjaya membuatkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu memang kerja dia. Memang kerja syaitan. Dia nak supaya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini melakukan perkara yang sama dilakukan oleh syaitan. Maka dia usaha dengan pelbagai cara. Rupanya tuan-tuan, orang tua-tua kita dulu marah, kan? Orang tua-tua dulu marah kalau kita menguap tak tutup mulut. Rupanya itu adalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang perintahkan untuk kita bila menguap tutup mulut. Dan orang tua akan marah bila mana menguap dalam keadaan sampai keluar bunyi. Bunyi apa? Bunyi ha tu, kan? Bunyi ha tu, dia akan marah. Jadi apa yang diajarkan oleh orang tua-tua dahulu sebenarnya mereka dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tuan-tuan, walaupun mereka tak mengaji, tak belajar khususi secara formal macam kita, tapi mereka juga belajar akhlak yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada datuk nenek kita dulu. Kemudian daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tathawaba ahadukum falyumsik biyadihi ala fi fa inna syaitan yadkhul." Jika kalian menguap, maka tutuplah mulutnya dengan tangannya, kerana syaitan akan masuk. Hadis yang tadi. Dan dalam lafaz yang lain disebutkan, "Idza tathawaba ahadukum fi shalah fal yaghzim mastata'." Jika kalian menguap dalam salat, maka tahanlah
seboleh mungkin. Dalam sembahyang kita nak menguap, maka tahan seboleh mungkin. Maksudnya jangan sampai mulut kita terbuka. Lebih-lebih lagi dalam sembahyang. Tutuplah, macam mana keras, macam payah pun kita cuba tutup mulut kita, jangan terbuka. Dah tak boleh juga, barulah gunakan tangan. Baik, disebutkan Ibn al-Alan Asy-Syafi'i mengatakan ai qadra istata'atih wa dhalika bi itlaq fi fa in lam yandafi' bidzalik fa bi wada'a al-yad 'alayh. Maksudnya tahanlah seboleh mungkin, iaitu dengan melakukan itsbaq. Isbaq ni apa? Menggabungkan bibir kita yang atas dengan bibir yang bawah. Tutup rapat supaya jangan terbuka untuk menguap. Jika tidak boleh ditahan, maka dengan meletakkan tangan di mulut. Letak tangan di mulut. Maka dia kata dalil di atas boleh kita simpulkan bahawa yang pertama sekali diusahakan ketika menguap adalah menahan mulut dengan menggabungkan bibir. Bibir atau bawah ni kita tutup rapat, jangan buka ketika mana nak menguap. Dan jika tak mampu, maka barulah menggunakan tangan. Kemudian bersama dengan itu berusaha untuk tidak mengeluarkan suara apa pun, baik suara hak atau suara apa pun. Maksudnya apa bunyi pun jangan keluar ketika mana kita menguap. Keluar saja bunyi, maknanya kita telah menggembirakan syaitan. Tuan. Kena ingat ni. Keluar saja bunyi, maksudnya kita telah menjadikan syaitan joget lambak, seronok dia. Seronok dia. Sebab lebih ramai orang yang ikut dia lebih suka. Maka kata sebagian ulama, jika seseorang itu menguap, disyariatkan beberapa perkara. Yang pertama, menahan mulut seboleh mungkin, iaitu dengan menggabungkan bibir seboleh mungkin. Tutup kedua bibir kita ni, jangan buka sama sekali. Kedua, jika tidak mampu, meletakkan tangan di mulut. Ketiga, menjaga lisannya agar tidak berkata-kata, baik sedikit pun maupun banyak. Lebih-lebih lagi tuan-tuan, bila nak menguap tu, satu tahan mulut, jangan buka. Janganlah pula ketika nak menguap tu kita tengah berborak dengan kawan, kan? Borak dengan kawan, tiba-tiba nak menguap. Menguap tu pun kita tengah boleh bercakap, kan? Tak sabar-sabar dia bunyi nak bercakap tu. Sepatutnya bila rasa nak menguap saja, terus ketap bibir. Tutup, elakkan daripada terbukanya bibir kita untuk menguap. Masa tu kena diam. Jangan pula kita sambung borak ketika menguap. Ini kena faham ni. Kadang-kadang orang kita ni tak kisah pun, kan? Macam benda tu penting sangat. Sampai tak boleh nak berhenti bercakap untuk dia menguap. Dah tahu mengantuk, jadi menguap. Bila menguap tu tengah berborak, masih lagi teruskan perkataan. Ini benda yang tidak elok. Akhlak yang tidak diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian menutup mulut dengan tangan kanan atau kiri. Perbahasan. Nak tutup tangan kanan ke tutup tangan kiri? Biasanya bila pegang tangan kanan, kita akan tutup tangan kiri, kan? Baik.
Sebahagian ulama menganjurkan untuk menutup mulut dengan tangan kiri. Sebahagian ulama kata tutup dengan tangan kiri. Kerana menguap adalah perkara amalan keburukan, benda yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disukai oleh syaitan. Maka kita tu tutup dengan tangan kiri. Sebagaimana kaedah yang ditetapkan oleh sebagian ulama, didahulukan tangan kanan dalam semua perkara yang mulia dan didahulukan tangan kiri dalam semua perkara yang hina. Menguap termasuk dalam perkara yang hina, sebab perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian caranya iaitu dengan meletakkan punggung tangan kiri ke mulut. Punggung, disebut punggung. Mana tutup punggung? Ni belakang ni. Yang belakang ni punggung ni. Tutup punggung ni belakang ni. Al-Munawi rahimahullah ta'ala mengatakan, ay zahara kaffa yasarahu kama zakara jama' wa ittajahu annahu lil akmal wa anna asal sunnah yahsulu biwadh' al-yamin qil lakinnahu yaj'al bataniha ala fihi aqsul yusra. Sesungguhnya dengan cara meletakkan punggung tangan kiri, sebagaimana dikatakan oleh sejumlah ulama. Sebagian ulama kata gunakan belakang tangan kiri, dan mereka berpandangan itu lebih sempurna, walaupun pada asalnya yang lebih sesuai sunnah adalah dengan meletakkan tangan kanan. Sebagaimana dalam hadis disebutkan, maka letakkanlah tangannya. Namun jika dengan tangan kanan, maka dengan meletakkan telapaknya. Jika sebagaimana tidak sebagaimana jika menggunakan tangan kiri. Dalam kitab Fadlul Qadir, kalau kanan, ambil telapak, tutup gini. Kalau kiri, ambil belakang, tutup gini. Tuan, kanan kita tutup ikut telapak tangan ni. Kalau kiri, tutup ikut belakang, telapak tangan. Itu maksudnya. Kemudian kata sebagian ulama lagi, jika menutup mulut ketika menguap dengan tangan kiri, maka gunakan punggungnya. Punggungnya sebelah belakang lah. Belakang ni, yang belakang ni. Jika dengan tangan kanan, maka dengan telapaknya sebelah depan ni. Tutup begini. Kiri tutup begini. Kan? Namun masalah ini ringan. Yang penting berusaha menutup mulut ketika menguap. Sama ada nak sebelah kanan ke, sebelah kiri ke, yang penting mulut tutup ketika menguap. Itu poin dia, nak suruh tutup mulut ketika menguap. Yang paling baik, afdal, iaitu tutup dengan kedua bibir kita. Jangan mulut terbuka. Jangan sampai keluar suara. Baik. Dia kata menguap di tengah salat, menguap tanpa ada usaha untuk menahannya atau menutupnya atau mengeluarkan suara ketika itu, hukumnya makruh. Menguap ketika salat, hukumnya makruh. Tanpa ada usaha untuk tutup. Ketapkan kedua bibir ataupun dengan tangan kita. Dan menguap ketika salat adalah lebih
adalah bentuk upaya syaitan untuk mengganggu orang yang salat. Dekat luar pun dia kacau kita, dalam salat lebih-lebih lagi. Sebagaimana dalam riwayat lain disebutkan oleh Imam Muslim, idza tathawaba ahadukum fi shalah falyakzim mastata'. Jika kalian menguap dalam salat, maka tahanlah seboleh mungkin. Kemudian disebutkan Syekh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala mengatakan, maksudnya guru kami iaitu Al-Hafiz Al-Iraqi dalam syarah At-Tirmizi mengatakan kebanyakan riwayat yang sahih mengenai larangan menguap itu bersifat mutlak, dan terdapat riwayat lain yang muqayyad yang menyebutkan bahawa larangan tersebut berlaku ketika salat. Maka boleh dibawa riwayat yang mutlak tersebut kepada yang muqayyad, yang berkaitan. Dan syaitan memiliki tujuan yang kuat untuk memberikan gangguan kepada orang yang salat dalam salatnya. Maka boleh jadi menguap di dalam salat itu lebih ditekankan kemakruhannya. Kalau kata di luar salat makruh, menguap dalam salat lebih lagi makruh. Lebih asyad, lebih kuat kemakruhannya. Namun bukan berarti tidak makruh ketika dilakukan di luar salat. Luar salat pun makruh, tapi dalam salat lebih makruh lagi. Kemudian orang yang menguap dalam salat juga dianjurkan untuk berusaha menahan mulutnya agar tidak terbuka, dan jika tidak mampu ia boleh menggerakkan tangannya untuk menutup mulutnya. Gerakan ini tidak dilarang, asal dekat perut kita, kemudian kita ambil tangan tutup mulut. Tak, gerakan ini katanya tidak dilarang. Tidak membatalkan salat dan tidak termasuk dalam larangan menutup mulut dalam salat. Kemudian disebutkan Syekh Ibn Hajar menjelaskan, adapun perintah untuk meletakkan tangan di mulut ini dilakukan ketika mulut mulai terbuka untuk menguap. Mulut dah tak boleh kita nak menguap, tak boleh nak tahan. Bila nak terbuka aja terus tangan ambil peranan. Asalnya peranan bibir, ketap kedua bibir untuk mengelakkan daripada mulut terbuka ketika menguap. Kalau bibir tak mampu, maka bila saja nak terbuka saja mulut ketika itu, maka tangan mengambil peranan tu tutup mulut tersebut. Itu maksudnya. Maka ketika itu ditutup dengan telapak tangan atau dengan benda lainnya yang boleh diupayakan untuk mencegah terbukanya mulut. Dan menutup dengan baju atau semisalnya, ini juga semakna dengan meletakkan tangan ataupun dengan syal kita ni tuan. Ambil syal kita ni, tu tutup. Tutup mulut kita dengan kain ni. Tu pun boleh. Ataupun dengan tuala kita. Ini tutup sama ada dengan mulut, sama ada dengan tangan, ataupun dengan kain, ataupun dengan tuala, selepas kita berusaha untuk menutup mulut dengan dua bibir. Tetapi tak berjaya, baru kita cari alternatif yang lain, mulut dan sebagainya.
الصلاة القائمة آت سمع العزيز الأصل الشرط والدلت الدرجة والعظمة والقرب اللهم بارك اللهم بارك في أولادي وارزقنا برهم واجعلنا الصالحين. Baik tuan-tuan, kita sambung sikit lagi. Imam Ibn Hajar menjelaskan, ada pun perintah untuk meletakkan tangan di mulut. Ini dilakukan ketika mulut mulai terbuka untuk menguap. Nak terbuka mulut tu, barulah kita gunakan tangan. Maka ketika itu ditutup dengan telapak tangan atau dengan benda lainnya yang boleh diupayakan untuk mencegah terbukanya mulut. Sama ada dengan tangan ataupun dengan kain ataupun dengan tuala, ikutlah. Yang penting jangan sampai mulut tu terdedah, terbuka. Dan menutup dengan baju atau semisalnya ini juga semakna dengan meletakkan tangan. Tutup dengan apa? Baju kita, kan? Baju kita ni. Ataupun pakai t-shirt, tutup dengan apa? Baju. Pun boleh. Yang penting maksudnya, kita gunalah apa cara sekalipun untuk menutup mulut kita ketika menguap. Hatta kotak tisu ni tuan, kan? Tutup mulut, kotak tisu. Boleh juga. Apa lagi? Apa yang kita ada untuk tutup mulut kita? Poin dia apa? Poin dia suruh kita tutup mulut ketika menguap. Kalau baju pun tak boleh guna, kalau syal pun tak ada, kita gunakan apa yang ada. Tiba-tiba tangan kita kotor, kan? Maka kita gunakan tisu. Tisu pun boleh. Ataupun dengan tuala. Tuala pun boleh. Baik, kemudian disebutkan atau semisalnya itu juga sewaktu dengan meletakkan tangan, iaitu semua yang dapat mewujudkan tujuan menutup mulut. Apa saja yang hasilnya untuk tutup mulut, maka dibolehkan, dibenarkan. Kita tengah baca buku, kan? Baca buku, tiba-tiba menguap. Tahan-tahan tak boleh, tutup mulut dengan buku. Contoh. Disebutkan tangan secara spesifik dalam hadis adalah jika menguap tidak boleh dicegah kecuali dengan tangan. Dan tidak ada bezanya perkara ini antara orang yang salat ataupun yang berada di luar salat.
Luar solat pun kena tutup mulut, dalam solat lebih-lebih lagi kena tutup mulut. Itu maksudnya. Bahkan lebih ditekankan lagi anjuran menutup mulut yang menguap dengan tangan di dalam solat. Dalam solat kalau tak boleh tutup ni rapat dengan bibir, maka tutup dengan tangan. Tu lebih ditekankan lagi bila mana dalam solat. Sebagaimana sudah kami jelaskan, dan ini merupakan pengecualian dari larangan menutup mulut dalam solat. Ini pengecualian. Tidak dibenarkan menutup mulut dalam solat. Dan hendaklah orang yang solat berusaha menghindarkan dirinya dari sebab-sebab yang boleh membuat ia boleh menguap dalam solat. Kita usahakan untuk mengelakkan diri kita daripada menguap dalam solat. Kan? Biasa bila tu kan? Biasa kadang-kadang waktu subuh. Waktu subuh kan menguap dalam solat. Ataupun qiyamul lail. Bangun pukul 3, pukul 4 pagi. Dia tak mustahil kita akan menguap sebab mengantuk. Tapi bila nak menguap tu tahan bibir kita jangan terbuka. Kalau tak mampu juga akhir sekali dia terbuka juga sikit, maka tangan mainkan peranan tu, tutup mulut. Tu maksudnya. Kemudian dia kata dengan mempersiapkan diri semaksimal mungkin sebelum solat. Kita cuba elakkan dalam sembahyang menguap. Sama ada dengan tidur awal, kan, ataupun kita ambil qailulah, tidur sebelum zuhur tu sikit dalam setengah jam. Itu semua menguatkan kita untuk solat tu lebih cergas lagi, tak mengantuk. Dan meminta pertolongan dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala sebelum solat agar tidak diganggu oleh syaitan dalam solat. Itu yang penting kan. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Taala jaga kita jangan diganggu oleh syaitan, khususnya dalam solat. Sebablah disunatkan, digalakkan untuk kita baca doa pelindung. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun. Kemudian baca qul a'udzu birabbin nas. Ini semua ayat-ayat yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijauhkan daripada gangguan syaitan ketika mana kita nak menghadap Allah Subhanahu wa taala. Baik, saya rasa cukup sekadar itu dahulu untuk malam ini. Mudah-mudahan dengan perkongsian ini memberi manfaat untuk kita sama-sama muhasabah diri kita, sama-sama kita amalkan apa yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hadis yang kita dengar sehari dua ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita untuk kita mengamalkan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, insya-Allah kita akan masuk bab yang ketujuh, kelebihan zakat dan hal-hal yang berkaitan dengannya pada minggu yang akan datang, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وأهل قتل أنثى وذكر ربي وفقنا وفقكم لما ترتضى قولا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلت قيا علما نخزى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس شفاء وعلى صاحب مصابه الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن سن في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.